Yang lebih awal iaitu Musailamah, seorang lagi nama Musailamah, Tulaihah Al-Asadi. Tulaihah, Jadi dia pun Tulaihah. berasa nak klaim Nabi juga. Padahal hak dua orang sebelum ni lelaki. Biasa nak klaim Nabi ni lelaki lah. Tapi dia perempuan nak klaim juga. Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Bang Nafsir Official. Apa kabar friend? Insya Allah sehat selalu. Bagi teman-teman yang beragama Islam, jangan lupa salat 5 waktu. Salat berjamaah di masjid lebih utama daripada salat sendirian di rumah. Apa kabar teman-teman semua di Malaysia, di Indonesia, Brunei, Singapura, Thailand, Kamboja, dan di semua tempat yang menonton video ini. Terima kasih telah membuka video ini. Apa kabar? Sehat selalu ya. Jadi kali ini saya ada satu video yang temanya ini menarik bagi saya. Ini merupakan ceramah dari Ustadz, salah satu Ustadz favorit saya. Siapa lagi kalau bukan Ustadz Auni Muhammad. Ustadz Auni dari Malaysia. Jadi temanya adalah judul videonya adalah 7 suku Bani Tamim dari channel Abu Khadijah. Dalam video ini menceritakan tentang suku Bani Tamim, siapakah itu suku Bani Tamim, dan juga yang menarik adalah ada 4 orang manusia yang pernah mengaku sebagai nabi. Penasaran ya? Oke, nggak usah lama-lama ya, langsung aja kita tonton. Sebelum nonton, seperti biasa kita iklan dulu. Kalau kita melihat rentetan manusia-manusia yang pernah mengaku jadi Nabi ni, sekurang-kurangnya ada 4 tokoh ataupun 4 figure. Yang paling terkenal ialah Musailamah Al-Kazzab. Musailamah Al-Kazzab. Yang kedua ialah sebelum tu tak jadi bini dia, seorang wanita, seorang perempuan. Lepas tu bila wanita, dia ya? satu kepala, satu kefahaman dengan Musailamah, dia kahwin. Iaitu wanita yang bernama Sajah binti Al-Haris bin Suwaid bin Aqfan. Dia ni seorang wanita daripada Bani Tamim. Bani Tamim ni adalah Bani yang mendiami bumi Najat. Sama seperti Yamamah Bani Hanifah. Bani Tamim ni adalah suatu Bani antara suku Arab yang besar. Dalam tu kalau kita belajar sejarah tentang Bani Tamim ni, sekurang-kurang ada 7 suku besar. Pertama dipanggil suku Zaid Manah. Yang kedua suku Hanzalah. Yang ketiga suku Royah. Yang keempat suku Kulaid. Yang kelima suku Yarbuk. Bapak kepada Sajah tu suku Yarbuk. Dan Sajah hak mengaku perempuan wanita yang jadi Nabi palsu tu datang daripada suku ni. Sebab bapak dia suku Yarbuk. Yang keenam ada suku nama Nihshal. Dan yang ketujuh suku nama Masyajak. Baik. Mak kepada Sajah ni seorang wanita Iraq. Bukan kawasan semenanjung tanah Arab. Dia seorang wanita daripada kabilah Bani Taghlib. Baik. Sajah ni pada asalnya adalah Kristian Arab. Kristian Arab. Walaupun dia tu Bani Tamim suku Yarbuk, tapi dia seorang Kristian Arab. Jadi bila dia masuk dalam suku Bani Tamim ni, dialah yang melancarkan gerakan saraf supaya orang-orang Bani Tamim ni menafikan ataupun mengelakkan diri mereka bayar zakat kepada pemerintah selepas kewafatan Nabi. Jadi dialah yang pergi meracun, dialah pergi mengapi-apikan Bani Tamim supaya jangan bayar zakat. Dan kemudian selepas naiknya 2 orang Nabi palsu, yang lebih awal iaitu Musailamah, seorang lagi nama Tulaihah Al-Asadi. Jadi dia pun berasa nak klaim Nabi juga. Padahal hak 2 orang sebelum ni lelaki. Biasa nak klaim Nabi ni lelaki lah, tapi dia perempuan nak klaim juga. Jadi akhirnya dia mengumpul lebih kurang 4,000 orang. Dia nak melakukan pemberontakan pada masa tu. Kalau kita melihat, punya fikir, kenapa jumlah yang 4,000 ni sanggup mengikuti di belakang saja? Secara psikologi kalau kita lihat, mengapa otak yang diberikan oleh Allah, akal yang dikurniakan ni begitu bodoh?
sehingga sanggup mengikuti seorang pemimpin yang mendakwa dia seorang nabi, lebih-lebih lagi di kalangan wanita. Dan nabi ni pula larang orang bayar zakat pula. Atau larang orang bersekutu dengan kepimpinan Islam. Jadi begitulah dalam realiti sekarang kita panggil putaran alam ni, di mana saja ada kebenaran, confirm di belakang kebenaran tu ada pengikut. Dan begitu jugalah sebaliknya, di mana ada kebatilan, pengikut dia pun ada. Di mana ada kesesatan, pengikut hak sesat pun akan ada. Pasti ada pengikutnya walaupun sesat ya. Sebab adanya pengikut-pengikut inilah dia mendapat kekuatan. Maka sebelum dia nak melakukan pemberontakan tu, tiba-tiba terdengar suatu berita bahawa Tulaihah, seorang lagi yang selepas Musailamah tu, telah mati dibunuh. Nabi palsu tu telah mati dibunuh oleh angkatan tentera-tentera Islam yang dipimpin sahabat. Jadi dia mengurung dan mematikan niat dia. Oh, mati dah seorang, jadi tak berapa nak jadi berani. Takut dia. Jadi dia berundur buat sementara waktu, dan bila dia bergabung dengan Musailamah. Jadi mereka ni punya satu fikrah, satu persefahaman dalam fikiran, akhirnya dia kahwin dengan Musailamah. Lepas kahwin dengan Musailamah, seseolah Nabi palsu jantan kahwin dengan Nabi palsu betina. Lepas tu dia bergilik-gilik. Tahun ni hang jadi Nabi, lepas tu aku pula jadi Nabi. Jadi lucu pula. Baik. Seorang lagi dalam sejarah, Abu Aswad Al-Ansi. Itu juga seorang Nabi palsu. Abu Aswad Al-Ansi. Baik, kembali kepada konteks Perang Yamamah. Menarik ya. Ustadz Aun ini menjelaskan, tapi singkat ya videonya ya. Jadi yang saya dapat dari video dari Ustadz Auni tadi adalah, yang pertama adalah Bani Tamim. Nah, suku Bani Tamim itu suku yang paling luas di Jazirah Arab pada saat itu. Kemudian ada beberapa orang. Ini yang kedua ya. Yang kedua yang saya dapat dari Ustadz Auni adalah ada beberapa orang yang pernah mengaku nabi. Masya Allah, mengaku nabi ya. Nah, di antaranya ada satu wanita namanya Sajah. Nah, Sajah ini dari suku bapaknya salah satu suku dari Bani Tamim juga. Nah, dan Sajah itu menikah dengan Musailamah. Musailamah itu juga mengaku nabi. Jadi dua-duanya mengaku nabi, suami istri. Jadi itu dan itu orang manusia yang mengaku nabi memang ada setelah Rasulullah wafat. Dan kita semua sebagai muslim percaya bahwa Rasul terakhir, nabi dan Rasul terakhir adalah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ucapkan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Oke, mungkin itu aja video saya. Insya Allah bermanfaat. Salam sehat selalu dan assalamualaikum.